Assalamualaikum. Hi, my name is Shida. This is for my second video, which is I pilih specific content, which is in pollution. What is pollution? Pollution ni adalah satu pencemaran yang berlaku terhadap yang akan bagi kesan negatif terhadap masyarakat, terhadap persekitaran, terhadap manusia and terhadap binatang. And pollution ni dia banyak jenis juga, which is air pollution, water pollution, noise pollution. So banyak pollution yang kita dapat belajar. Saya ambil contoh dekat Malaysia lah. Dekat Malaysia ni banyak pollution yang berlaku, terutamanya udara, pencemaran udara, sebab kita banyak kilang, banyak kenderaan. And then bila pollution udara ni berlaku, dia akan bagi kesan yang buruk terhadap manusia, terhadap haiwan, terhadap persekitaran. Kalau manusia dengan haiwan ni, contohnya macam kita dapat penyakit sebab udara kita hirup udara yang tercemar, terkotor. And then kalau pencemaran air juga, contohnya daripada kilang-kilang, and then bila dia masuk air, and then air yang air sungai, air laut ni tercemar. So dia akan membahayakan binatang-binatang akuatik, tumbuhan-tumbuhan akuatik. Sebab tu manusia pula macam kita minum air daripada sungai, daripada laut. So kita pula akan dapat penyakit kerana kita minum air yang kotor. And then selain itu ada pencemaran bunyi. Pencemaran bunyi ni bila kenderaan bising, kilang-kilang bising, terutamanya kalau kilang tu berdekatan dengan kawasan perumahan, dia akan mengganggu masyarakat. And then tu banyaklah, banyak pencemaran. And kadang-kadang pencemaran kita dekat Malaysia ni meningkat sebab banyaknya kilang baru, kita semakin maju and banyak benda yang menggunakan elektrik kan. So macam banyak benda yang berlaku. And then korang tengok sekarang ni apa yang berlaku dekat Malaysia, apa yang berlaku dekat seluruh dunia, which is COVID-19 ni satu virus yang telah berlaku dekat Malaysia. And then bila korang perasan, bila berlakunya COVID-19 ni, bila tingginya COVID-19 ni, kita pun dilarang keluar rumah, dilarang buat aktiviti. So pencemaran tu berkurang, pencemaran udara berkurang, sebab kenderaan pun tak banyak keluar. Hanya kilang saja yang berkuat kuasa, kenderaan tak banyak keluar. So pencemaran ni dia semakin hari menurun, sebabkan jumlah kenderaan yang lalu lalang dekat kawasan, dekat jalan raya berkurang. So pencemaran pun berkurang. So kita tengok kadang-kadang apa yang berlaku, what happen is dia ada pros and cons dia, which is like COVID-19 ada kelebihan dia, ada keburukan dia. Kelebihan contohnya sebab pencemaran ni boleh berkurang, pencemaran bunyi boleh berkurang, pencemaran air boleh berkurang, pencemaran udara pun boleh berkurang. Tapi dia akan negatif dia akan bagi kesan yang buruk sebab tak ada penglibatan pelancongan, tak ada aktiviti. So masyarakat pun tak buat apa-apa, so dalam rumah je. So that's a negative dia. But kelebihan COVID-19 ni, pencemaran selalu banyak berkurang sebab tak ada benda pun akan lalu. So kita kena jugalah, kita kena still jaga persekitaran kita, kena jaga pencemaran kita, sebab kita nak hidup lama lagi and haiwan pun nak hidup lama. Semua benda akan ada peraturan dia. So kita sebagai manusia, kita kena jaga persekitaran kita sebab dia salah satu kewajipan untuk manusia. So that's all from me. Bye.